عليه وآله وسلم. الفاتحة. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومكم وبعلوم سائر الصالحين ila angqal. Jagalah solat sunat yang lain. Di antaranya lagi ialah solat duha, dan dia adalah solat yang diberkati dan banyak manfaatnya. Yang paling banyak lagi solat ini ialah 8 rakaat, dan ada kaul mengatakan semuanya 12 rakaat. Dan semua ini adalah warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang paling sedikit ialah 2 rakaat. Waktunya yang afdal bagi solat ini ialah ketika waktu siang mula menjelma dan telah berlalu suku dari waktunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda mengenai solat ini, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah wa kullu tasbihatin sadaqah wa kullu tahmidatin sadaqah wa kullu tahlilatin sadaqah wa kullu takbiratin sadaqah wa amrun bil ma'rufin sadaqah wa nahyu anil munkari sadaqah wa yujzihi min dzalika kullihi rak'atani yarka'uhuma minad duha. Berpagi atas setiap anggota salah seorang kamu dengan bersedekah. Setiap tasbih, yakni mensucikan Allah, itu adalah sedekah, dan setiap tahmid, yakni memuji Allah, itu adalah sedekah, dan setiap tahlil, yakni membaca la ilaha illallah, itu sedekah, dan setiap bertakbir mengucap Allahu akbar pun sedekah. Menyuruh berbuat kebaikan, yakni ma'ruf pun sedekah, dan mencegah berbuat mungkar pun sedekah. Dan memadailah dari, yakni membuat semua itu dengan mendirikan 2 rakaat solat duha. Kalau tidak ada yang warid tentang kelebihan solat duha ini kecuali hadis yang sahih ini sahaja, nescayalah sudah mencukupi. Malah di sana ada banyak lagi hadis-hadis yang menganjurkan solat duha, yang mana diharapkan bagi seorang muslim yang dapat mengerjakannya jangan sampai meninggalkannya, walaupun hanya 2 rakaat sahaja, khususnya para salik yang menujukan dirinya ke jalan akhirat. Yang di antaranya lagi ialah solat yang dibuat antara maghrib dan isyak, yang paling banyak sekali sebanyak 20 rakaat, dan pertengahannya ialah 6 rakaat. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shalla baina isya'i raka'ataini banallahu lahu baitan fil jannah." Barang siapa mendirikan solat di waktu antara 2 isyak, niscaya Allah akan membangunkan buatnya sebuah rumah di dalam syurga. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, "Man shalla ba'dal maghrib 6 rakaat la yatakallamu bainahunna bisu'in udilna ibadat isnai udilna ibadata isnatai asyara sanah." Barang siapa mendirikan solat sesudah maghrib sebanyak 6 rakaat, lalu dia tiada berkata-kata di antaranya dengan kata-kata yang buruk, maka sepadanlah ibadat itu baginya seumpama ibadat 12 tahun. Di antara yang sunat lagi ialah menghidupkan waktu di antara 2 isyak itu, dan telah warid pada kelebihannya banyak berita dan asar. Memadailah dari semua itu bahawa Ahmad bin Abul Hawari telah meminta nasihat dari tuan gurunya Abu Sulaiman. Moga-moga dirahmati Allah kedua-duanya. Mana yang lebih baik antara dia berpuasa pada siang hari dengan dia memakmurkan waktu di antara 2 isyak itu? Maka jawab tuan gurunya, buatlah kedua-duanya sekali. Kata Ahmad bin Abdul Hawari, saya tidak berkuasa melakukan kedua-duanya sekaligus. Kerana jika saya berpuasa, saya akan sibuk dengan berbuka puasa pada waktu itu. Kata tuan gurunya lagi, kalau engkau tidak dapat membuat kedua-duanya sekali, maka hendaklah engkau meninggalkan berpuasa di siang hari untuk memakmurkan waktu di antara 2 isyak itu. Berkata Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumahku sesudah isyak yang pertama, yakni selepas maghrib, mestilah beliau bersolat 4 rakaat atau 6 rakaat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, arba'un kamithlihinna min lailatul qadri. 4 rakaat sama faedahnya seperti Lailatul Qadar. Masya Allah. Alhamdulillah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين.
Umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat yang diberikan kelebihan-kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada. Kelebihan-kelebihan itu diberikan kepada umat yang lain kecuali kepada umat baginda Rasulullah. Di antaranya adalah amalnya sedikit tapi pahalanya banyak. Perbuatannya itu kecil, pahalanya besar. Lipat kali ganda. Kesemua itu adalah fadlun wa minnatun. Satu anugerah dengan sifat pemurahnya Allah untuk memberi kepada umat Nabi Muhammad lebih daripada umat-umat yang lain daripada aspek pahalanya. Walaupun amalnya sedikit. Hal ini dilihat daripada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan umat ini dengan pahala yang lebih, ganjaran yang lebih, walaupun masanya, umurnya singkat dan amalnya sedikit. Yaitu, Nabi memberikan perumpamaan umat ini dengan umat-umat yang terdahulu, macam orang bekerja daripada waktu pagi sampai tengah hari. Ini satu tugasan yang dilakukan oleh segolongan pada pagi sampai tengah hari. Yang bekerja daripada pagi sampai tengah hari diberikan upahnya, gajinya, hasil daripada kerjanya. Daripada pagi sampai tengah hari. Setelah itu datang kelompok yang lain. Meneruskan kerja itu. Daripada tengah hari sampai petang. Setelah kerja diberikan upahnya kepada kelompok tersebut. Kemudian selesai itu daripada petang sampai ke maghrib, yang waktunya itu singkat, daripada petang sampai terbenamnya matahari, ada kelompok yang ketiga yang bekerja. Selesai daripada bekerja, diberikan upah 2 kali ganda. Diberi upah 2 kali ganda. Walaupun masanya lebih singkat berbandingkan kepada yang kerja daripada tengah hari sampai petang, atau yang kerja daripada pagi sampai tengah hari. Berapa jam daripada pagi sampai tengah hari? Banyak jam. 6 jam. Atau 5 jam. Atau yang kerja dari tengah hari sampai petang, mungkin 3-4 jam. Yang kerja dari petang sampai terbenam matahari, mungkin 2 jam. Tapi yang kerja 2 jam tuh, upahnya 2 kali ganda daripada yang kerja sebelumnya. Maka kelompok yang bekerja daripada pagi sampai tengah hari atau daripada tengah hari sampai petang itu dia bertanya kepada Allah, "Ya Allah, kenapa Engkau beri kepada mereka yang bekerja lebih sedikit kerjanya, namun Engkau berikan 2 kali ganda upahnya?" Kemudian dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, "Adakah aku zalim kepada kamu? Yani adakah aku tak beri hak kamu kerja daripada pagi sampai tengah hari?" Mereka mengatakan, "Ya, Engkau dah beri sesuai dengan pekerjaannya, perbuatannya." Maka Allah menjawab, "Kalau begitu, itulah kelebihan dan anugerah yang aku berikan kepada sesiapa yang kau kehendaki." Maksudnya, yang bekerja diberi upah sesuai dengan kerjanya. Adapun kalau diberi lebih oleh Allah Subhanahu wa taala, itu adalah satu kelebihan dan daripada sifat pemurahnya Allah untuk memberikan kepada sesiapa. Yang penting yang kerja diupah sesuai dengan kerjanya, tak kurang. Kalau kurang berarti zalim. Kalau lebih, itu adalah satu sifat pemurah daripada yang memberi upah. Demikian umat Nabi Muhammad berada di akhir berbandingkan umat yang terdahulu, kerjanya sedikit tapi pahalanya banyak. Ummati ummatun marhumah, kata Nabi SAW. Umatku ini adalah umat yang dirahmati oleh Allah. Bentuk rahmatnya Allah kepada umat ini adalah dengan diberi pahala yang besar, yang berlipat kali ganda, walaupun amalnya sedikit. Di antaranya adalah apa yang disebutkan di sini, orang yang dia salat 6 rakaat selepas maghrib, maka diberi pahala sama dengan orang beribadah selama 11 tahun. 6 rakaat selepas maghrib dinamakan salatul awabin. 6 rakaat dibuat 2 tanpa berbicara. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Antara salam itu tak bercakap dengan siapapun juga.
Salam terus ambil lagi 2 rakaat. Salam terus ambil lagi 2 rakaat. Maka ibadah itu udilna lahu ibadat isnatai asyrata sanah. Sama dengan orang beribadah selama 12 tahun. Berapa menit didapat? Sedikit ya. Tapi pahalanya besar. Barang siapa yang berpuasa 6 hari setelah barang siapa berpuasa Ramadan diikuti 6 hari, ini 6 Syawal, maka sama dia berpuasa sepanjang tahun. Orang nak puasa sepanjang tahun pun susah, tapi ini pahalanya diberi oleh Allah sama dan sepanjang tahun. Bila? Kalau dia berpuasa Ramadan full, tambah lagi 6 hari bulan Syawal. Semoga Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan, ya Rabbal Alamin. So, dah nak masuk bulan Rajab. Pada awal bulan Rajab, baginda sudah berdoa, Allah barik lana fi Rajab wa Sya'ban balighna Ramadan. Allah berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Hada keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah salat duha. Manfaat daripada salat duha ini akan menjadi sebab kita dapat menggunakan anggota badan ini sehingga menjadi berkah, karena setiap sendi pada anggota badan ini kena disedekahkan dengan tasbih, tahmid, tahlil, takbir sebanyak jumlah bilangan sendi tadi. Jumlah bilangan sendi ada 360, maka sedekahnya hendaklah bertasbih sebanyak 360 atau bertahmid 360 dan begitu seterusnya. Namun 360 sendi itu sedekahnya boleh digantikan dengan 2 rakaat waktu duha. Sehingga dengan waktu duha, dengan salat duha yang kita lakukan, Masya Allah, sendi-sendi yang kita pakai ini, yang kita gunakan tangan ini, boleh mengangkat barang, memberikan sesuatu, membantu orang, menulis, menaip dalam handphone, dalam kita punya komputer, ya kan? Untuk semua sendi yang ada, kaki untuk melangkahkan, ya kan? Belum lagi setiap sendi yang ada dalam kita punya lengan, kita punya badan ini, kita gunakan semua. Maka akan menjadi barakah itu anggota badan kalau sedekah pada sendi itu ditunaikan, baik dengan tasbih tahmid ataupun dengan 2 rakaat duha. Termasuk dari meninggalkan itu menghidupkan antara maghrib dengan isya. Al-kunuz, kullal kunuz ma bainal isya'ain. Sungguh sangat berharga dan tiada lagi yang lebih berharga pada masa melebihi daripada berharganya antara waktu maghrib dengan isya. Sehingga ditafsirkan di dalam Al-Quranul Karim dalam surat As-Sajdah tentang kemuliaan waktu antara maghrib dengan isya dengan dihidupkan dengan ibadah dalam firman Allah Subhanahu wa taala, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka menjauhkan badan mereka daripada tempat tidur mereka, berdoa, bermunajat dan beribadah kepada Tuhan mereka. Khaufan wa tama'an, dalam keadaan mereka takut kepada Allah dan mengharapkan pemberian dan pahala dari Allah. Dan apa yang Allah berikan rezeki kepada mereka, mereka infakkan. Ini sifat orang-orang yang beriman. Sifat orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah menghidupkan antara maghrib dan isya. Dan dahulu kalau ada orang datang bertamu antara maghrib dengan isya, orang tak layan. Itu bertamu antara maghrib dengan isya. Apa sebabnya? Bertamu time yang paling, apa kata istilahnya itu? Prime time. Waktu yang paling baik. Maka pasti akan digunakan untuk yang terbaik. Jadi mereka dahulu kalau sudah antara maghrib dengan isya, pada di masjid ada tamu, suruh tunggu sampai lepas isya baru dilayan tamunya. Padahal layan tetamu itu penting. Bagian daripada tanda keimanan seseorang. Tapi menghidupkan antara maghrib dengan isya juga
tanda keimanan seseorang. Mereka dahulu kalau sudah lepas maghrib tak ada bercakap pasal dunia. Ada cakap pasal hal-hal yang bersifat hal-hal yang melalaikan, la hiburan wala keduniaan. Pas maghrib ya zikir, ya ratib, ya Quran, ya tadarus, ya majlis ilmu. Antara maghrib dengan isya. Sampai dikatakan di sini antara seorang murid bertanya kepada gurunya Abu Sulaiman, kalau saya berpuasa, ini berpuasa sunnah, tapi buka puasanya menghabiskan waktu maghrib. Yani buka puasa itu daripada maghrib sampai isya. Lepas salat maghrib, hentam, buka puasa, sembang-sembang sampai adzan isya. Maknanya antara maghrib dengan isya, tak ada aktiviti ibadah. Kata guru mengatakan, cantumkan antara berbuka puasa dengan menghidupkan waktu antara maghrib dengan isya dengan ibadah. Katanya aku tak boleh. Kalau begitu, lebih baik engkau menghidupkan waktu antara maghrib dengan isya. Berbandingkan daripada melakukan puasa sunnah kalau buka puasanya sampai waktu isya. Ini memberikan gambaran kepada kita bagaimana kita berhadapan dengan bulan Ramadan kalau berbuka puasa, memanfaatkan waktu antara maghrib dengan isya itu dengan ibadah kepada Allah. Ratib, tadarus, baca Quran walaupun berapa muka surat. Jangan sampai sembang-sembang antara maghrib dengan isya panjang. Selepas awalnya buka puasa dengan korma, kemudian sambosa, kemudian karepap, kemudian teh tarik, kemudian pirang, kemudian air putih, baru kemudian salat. Pas salat baru makanan heavy. Makanan heavy kacang hijau punya kolak, bubur kacang hijau. Allah, ini namanya balas dendam dengan apa yang kita dah lapar daripada pagi. Idza syabi'atil batnu dha'ufatil jawarih. Perut ini kalau kenyang, badan dah lemah nak beribadah. Dong, berpandai-pandailah memanfaatkan waktu antara maghrib dengan isya. Wahai saudaraku. Dianjurkan juga salat antara selepas salat isya 4 rakaat. Hadis menyatakan orang yang salat 4 rakaat selepas salat isya, maka sama pahalanya dengan malam Lailatul Qadar. Nah, 4 rakaat salat isya ini ada menyatakan salah satunya ba'dul isya. Ada mengatakan tidak asing. Dengan demikian yang disebut 4 atau 6. Ditambah dengan ba'dul isya. Dengan ba'dul isya 2 rakaat tambah 4 jadi 6. Wahai saudaraku, jangan lupa mendirikan solatul lail, yakni solat di malam hari. Kerana telah berkata Nabi alaihissalam, afdulus solati ba'dal maktubah solatul lail. Utama-utama solat sesudah solat yang fardu, iaitu solatul lail. Bersabda Nabi alaihissalam, fadlu solatil lail ala solatil nahar kafadli sadaqatus sirri alal alaniyah. Kelebihan solat malam ke atas solat siang seperti kelebihan sedekah yang rahsia ke atas sedekah yang terang-terangan. Dan telah warid bahawa sedekah yang rahsia itu berlipat kali pahalanya ke atas sedekah terang-terangan sebanyak 70 kali ganda. Berkata Nabi SAW, alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bu salihin qablakum wa makrabatun lakum ila rabbikum wa makfaratun lisayyiati wa manhatun anil ismi wa mataradatun liddai anil jasadi. Hendaklah kamu mendirikan solatul lail, yakni solat malam, kerana dia itu adalah kebiasaan para solihin sebelum kamu, dan dia juga mendekatkan kamu kepada Tuhanmu, menebus segala keburukanmu, mencegah kamu dari membuat dosa dan menghapuskan penyakit dari jasadmu. Aywa, syuf, ada 5 Nabi sebutkan faedah qiyamul lail. Ya subhanallah. Katanya yang pertama, ini hikmah qiyamul lail. Da'bus salihin. Itu kebiasaan orang saleh. Yani orang yang salat malam qiyamul lail, dia memiliki sifat yang ada pada orang saleh. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Walladzina amanu wa 'amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin." Orang yang beriman dan beramal saleh,
maka kami, ini Allah akan masukkan ia dalam golongan orang-orang saleh. Ini orang beriman beramal saleh digolongkan pahalanya bersama orang-orang saleh. Walladzina amanu wa 'amilus salihati lanukaffiranna 'anhum sayi'atihim wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Orang yang beriman dan beramal saleh, kami akan hapuskan dosa-dosa mereka. Ini dengan amal saleh menjadi penghapusan dosa. Hendaklah kamu melakukan salat malam. Apa sebabnya? Karena itu sifatnya orang saleh. Sama. Yang kedua, maqrabatun lakum ila rabbikum. Maqrabah ini yang mendekatkan, atau maqrabah laluan, jalan. Lebih kurang macam shortcut yang membawa kita hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam, kita diperintahkan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "Wasjud waqtarib." Sujudlah kamu, kemudian dekatkan diri kamu kepada siapa mendekati kalau bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ba'dhu shalihin, "Wa hadha sujud wa aina al-igtirab?" Kita dah sujud, dah rasa dekat tak? Karena perintahnya sujudlah kamu dan dekatkan diri kamu. Sujudnya kita buat. Adakah kita merasa dekat dengan Allah atau tidak? Hadza ba'dhu shalihin menjadikan momen yang paling nyaman baginya adalah memperbanyak sujud. Itu waktu yang paling hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Wasjud waqtarib. Hadza dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau Nabi bersabda, dalam hadis qudsi, "Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilaihi zira'an." Orang yang mendekatkan kepada aku satu jengkal, aku dekat kepadanya satu hasta. Yang mendekatkan kepada aku satu hasta, aku dekat kepadanya satu depa. Yang datang kepada aku berjalan, aku pergi kepadanya dengan berlari. Man taqarraba. Barang siapa yang mendekatkan dirinya. Ini ada di situ perintah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasilah untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala maka melalui qiyamul lail. Ayuhan nas, afshus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Hai sekalian manusia, sebarkan salam. Sambung tali silaturahim. Berilah kepada orang yang tak mau memberi. Ayuhan nas, afshus salam wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam. Salatlah kamu di waktu malam sementara orang ramai yang tidur. Maka kamu akan masuk surga dengan selamat. Maghfiratun lisayyi'at, qiyamul lail menjadi sebab penghapusan dosa. Yang keempat, manhatun 'anil itsmi, kuat untuk menghalang seseorang daripada berbuat dosa. Di setengah harinya salat malam, tengah harinya kuat dalam hati itu untuk terhalang daripada berbuat dosa. Baterinya cas semalam itu cukup kuat dengan qiyamul lail. Maka berkesan ketika di masa siang harinya, kalau dia sebagai seorang pekerja yang jujur, yang amanah, kalau dia sebagai petugas dekat restoran, dia akan bekerja dengan jujur dan amanah, dan tak akan melakukan dosa. Terpelihara daripada tergelincir melakukan dosa. Yang kelima, yang terakhir, matradatun lidda'i anil jasad, yang dapat mengusir, menghalang penyakit pada tubuh badan. Coba kita jadikan salah satu wasilah utama untuk kita terpelihara daripada penyakit ini dengan qiyamul lail. Niat bangun malam supaya kita terpelihara daripada penyakit. Insya Allah. Ini yang bersabda
adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahawasanya siapa yang mendirikan sembahyang sesudah solat isyak, maka samalah seperti dia telah bangun malam. Sebab itu setengah para salaf menjadikan solatnya itu sebagai wirid dari awal malam. Meskipun begitu, kalau boleh bangun malam selepas tidur, itulah yang lebih utama. Kerana yang demikian ada semacam paksaan terhadap syaitan serta mujahadah terhadap diri, dan ada padanya rahsia yang luar biasa, iaitu solat tahajud yang diperintahkan Allah dan Rasulnya seperti dalam firman-Nya, "Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak." Dan pada sebahagian dari malam hendaklah engkau bangun bertahajud sebagai solat sunat buatmu. Ada suatu berita dari para salaf yang mengatakan bahawa Allah Ta'ala merasa hairan terhadap hambanya yang bangun dari tempat tidurnya dan meninggalkan isterinya untuk bersolat. Dan Allah Ta'ala berbangga dengan hamba itu di hadapan para malaikatnya dan menghadapkan pandangannya yang mulia kepada sang hamba itu. Penuntut akhirat harus bangun malam bertahajud. Dan ketahuilah, wahai saudaraku, sangat buruk sekali bagi si penuntut akhirat itu kalau dia tiada mempunyai peranan untuk bangun malam bersolat. Betapa tidak, kerana si penuntut itu sentiasa memohon yang lebih daripada Allah Ta'ala, menunggu datangnya kurnia-kurnia istimewa pada setiap waktunya. Telah bersabda Rasulullah SAW, "Inna fil laili la sa'atan la yuwafiquha abdun muslimun yas'alullah ta'ala khairan min amri dunia wal akhirah illa a'tahullah iyyahu wa dzalika kulla lailah." Sesungguhnya itu, waktu malam itu terdapat suatu masa, tiada seorang hamba muslim menemunya sedang dia memohon Allah akan sesuatu kebaikan dari urusan dunia dan akhirat, melainkan dia akan diberikan Allah, dan hal itu berlaku pada setiap malam. Dan terdapat pada kitab-kitab lama yang diturunkan ke atas para nabi-nabinya, kadzaba man yadda'i mahabbati wa idza janna lailu nama anni. La ilaha illallah. Alaysa kullu muhibbin yuhibbul qalwata bihabibihi. Telah berdusta orang yang mendakwa dirinya mencintaiku, lalu apabila menjelma malam dia pun terus tidur meninggalkanku. Bukankah semua pencinta itu akan suka berkhalwat, yakni bersendirian, dengan siapa yang dicintainya? Berkata Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti rahimahullah, semua kebaikan berkumpul pada waktu malam, dan tiada diikat sifat kewalian bagi setiap wali melainkan di waktu malam, yakni apabila amalannya berlaku kerap di waktu malam. Berkata Sayyidi Al-Aidrus Abdullah bin Abu Bakar, barang siapa hendakkan kesucian ilahi, maka hendaklah dia melazimkan berpatah hati di tengah malam. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yanzilullahu kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqul thuluthul lailil akhir. Wa yaqulu hal min da'in fa astajibalah, hal min mustaghfirin fa aghfiralah, hal min sa'ilin fa u'tiyahu, hal min ta'ibin fa atuba alaih, hatta yatlu al-fajru." Allah menjelma pada setiap malam ke langit dunia ketika bersisa sepertiga dari waktu malam terakhir, lalu dia menyeru, "Ada yang mahu meminta, niscaya aku akan mengabulkannya. Ada yang mahu meminta ampunan, niscaya aku akan mengampunnya. Ada yang mahu memohon sesuatu permintaan supaya aku memberinya. Ada yang mahu bertaubat, niscaya aku akan mengampuninya. Hal ini berterusan hingga terbit fajar." Kalau tiada yang warid tentang soal menggalakkan bangun malam selain hadis ini saja, memang sudah membadai. Akan tetapi Al-Quran dan hadis Nabi memang penuh dengan anjuran menggalakkan orang bangun malam serta beribadah padanya. Tentang bangun malam ini, maka para arif billah mempunyai penghadapan yang suci dan keseronokan yang mesra yang dihayati oleh hati mereka dari kenikmatan pendekatan diri kepada Allah Ta'ala, kelazatan kemesraan dengan Allah, dan kesenangan bermunajat dan berkata-kata kepada Allah. Sehingga ada yang mengatakan sekiranya ahli syurga itu seperti apa yang kami rasakan pada waktu malam, maka sebenarnya mereka adalah dalam kehidupan yang paling bagus sekali. Ada yang lain lagi mengatakan ahli malam, yakni yang bangun malam dengan memunajatnya kepada Tuhan. Pada malam mereka samalah dengan ahli permainan dalam permainan mereka. Yang lain lagi mengatakan, sejak 40 tahun tiada yang merisaukanku apapun selain terbitnya fajar, yakni aku sentiasa dalam keseronokan pada tiap malam, maka datangnya waktu siang selalu mengganggu keseronokanku.
Akan tetapi kenikmatan ini tidak akan berlaku kecuali sesudah terlebih dahulu menelan pahit dan menanggung jerih perih dalam bangun malam itu. Sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Utbah Al-Ghulam. Aku telah menanggung keperitan malam selama 20 tahun. Maka barulah kini aku merasakan kenikmatannya selama 20 tahun pula. La ilaha Apa illallah. yang anda baca dalam tahajudmu? Nah, Masya Allah. Imam Al-Haddad memberikan uh, motivasi yang cukup menyentuh dalam, sehingga dengan fadilah-fadilah daripada Qiyamul Lail yang dijelaskan oleh Imam Al-Haddad dengan hadis-hadisnya, dengan apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lagi sebab untuk kita tidak bangun malam. Sebab untuk kita tidak bangun malam. Orang yang bangun malam ini jemputan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jemputan daripada Allah. Oleh hal kita berharap mudah-mudahan apa yang kita baca ini jadi semangat kepada kita untuk bangun malam. Amin. Kalau di madrasah dahulu, masa di madrasah ada selalu bangun malam. Sekarang di rumah ada siapa yang kejutkan daripada warden, bangun sendiri. Usahakan dijaga juga itu Qiyamul Lail. Paling tidak jaga salat witir, jaga salat isya berjamaah, jaga salat subuh berjamaah. Man salat isya fi jamaah fa kanama qama nisfal lail. Man salat fajr fi jamaah fa kanama qama al-laila kullah. Orang salat isya berjamaah seakan-akan dia bangun setengah malam. Salat subuh berjamaah maka seakan-akan dia bangun sepanjang malam. Yakni gabungan daripada salat isya berjamaah dan juga salat subuh berjamaah. Faham dong? Witir jangan ditinggalkan. Walihada kali katakan kasihan penduduk dunia ini datang di akhirat nanti dengan tangan kosong, rugi karena tidak memanfaatkan daripada bangun malam untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya dalam kitab-kitab yang terdahulu, kadzaba man idda'a mahabbati, dusta orang yang mendakwa cinta kepada aku lalu tak bangun malam. Bukankah orang yang cinta kepada seseorang itu akan bersama dengannya, yakni berkhalwat bersendirian dengannya? Nah, kita di tengah hari sibuk dah dengan kita punya urusan macam-macam. Wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Siang kita sibuk cari rezeki, cari nafkah, kerja, jumpa kawan, jumpa fulan, jumpa ilan. Malam kita jumpa Tuhan. Malam kita jumpa Allah Subhanahu wa taala. Hatta sesaat, hatta sekejap. Yang Allah mahukan daripada kita itu kesungguhan siddiq walaupun sikit. Habbah idza barakal maula tulaqi hubub. Sedikit kalau diberkati oleh Allah akan menjadi banyak. Satu biji kalau diberkati akan jadi banyak biji. Faham tom? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semangat untuk qiyamul lail dan istiqamah dalam qiyamul lail. Amin ya rabbal alamin. Dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat serta lezatnya qiyamul lail. Ya, pada awalnya mau qiyamul lail ini susah ya. Nak lawan mengantuk, kemudian tengah nyaman tidur, dikejutkan pun kadang-kadang marah-marah. Ya kan? Apa sebabnya? Disebabkan tak merasa itu nikmatnya bangun malam. Namun untuk merasa nikmatnya bangun malam, kalau sudah orang merasa, macam ini kata-kata tadi itu. Selama 40 tahun tak ada yang menyusahkan saya kecuali terbit fajar. Fajar terbit langsung macam susah. Apa sebabnya? Kenikmatan yang dirasa di waktu malam dah habis dah. Pasal fajar terbit dan pertukaran siang dan malam itu adalah fitrah yang Allah tetapkan di atas muka bumi. Jadi orang yang berada di waktu malam mendapatkan nikmatnya bangun malam, ya Allah punya nikmat luar biasa. Faham tuh? Yang cakap orang yang merasa. Makanya dia bagi tahu. Katanya, aku susah hati bila fajar terbit. Apa sebabnya? Sebab nikmat bangun malam.
Katanya kalau orang itu tahu apa nikmatnya bangun malam, maka mereka akan rampas daripada kita. Akan curi, akan rompak daripada kita. Karena terlalu indahnya. Kenapa dikatakan begitu olehnya? Karena dia merasa itu nikmat. Kalau orang di surga itu nikmatnya sama dengan kita di waktu malam, maka memang surga itu nikmat. Ya Allah, dibandingkan dengan surga. Yani nak menggambarkan nikmatnya bangun malam oleh mereka yang merasa itu sampai digambarkan hampir menyamai dengan nikmatnya surga. Yani itu tasbih. Yani ingin memberitahukan nikmatnya luar biasa. Macam mana surga nikmatnya luar biasa, nikmat qiyamul lail pun juga begitu. Orang yang merasa berkata begitu. Tapi macam kita yang tak merasa ni, jadi malas nak bangun malam. Susah nak bangun malam. La ilaha illallah. Untuk mendapatkan kesemua itu, kita perlu ada tamrin, mumarasah, latihan, usaha, sungguh-sungguh, sidik, juddiyah. Macam ini, siapa nama? Utbah. Katanya, untuk saya mendapatkan nikmatnya bangun malam, bermujahadah bangun malam 20 tahun. Ya Allah, 20 tahun itu bukan ponteng apa namanya sebulan sekali qiyamul lail, setiap malam dia bangun malam. Apa saya bangun malam hari-hari tak rasa apapun? Perlu ada mujahadah, latihan, sabar. Orang yang berdiri di hadapan pintu Tuhan pasti akan dibuka pintunya. Ilzam bab rabbak watruk kulladun was'alhu salama min daril futun la yadhiq sadruk fal hadith yahun walakal muhaimin wal alam syu'un la yaktur hammuk ma guddir ilzam bab rabbak. Tetap dalam pintunya Tuhan. Doa, beribadah, minta supaya dapat rasa. Lama-lama akan dibuka itu pintu. Semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita istiqamah hadapan di pintunya Allah Subhanahu wa taala, ketuk pintunya Allah dengan ibadah, dengan munajat, dengan doa, dengan zikir, dengan tafakkur, dengan Quran, dengan bersolawat, dengan mencari ilmu, dengan sungguh-sungguh, dengan ikhlas, dengan istiqamah. Amin. Dan tidak berganjak daripada pintunya Allah kepada pintu yang lainnya. Tidak mengalihkan pandangan kita daripada pintunya Allah kepada pintu yang lainnya. Tidak berharap kepada selain daripada pintunya Allah Subhanahu wa taala. Mandagal bab futih. Yang ketuk pintunya Allah pasti akan dibuka. Pasti akan dibuka. Kita ketuk pintu orang saja dibuka. Tak akan ketuk pintunya Allah tak dibuka. Tapi ya ingin dilihat yang datang nak ketuk itu sungguh-sungguh ke atau tak. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita as-sidq wal ikhlas wal jiddiyah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Allah taala alam bissawab. Al min munsyid yunsyid.